Let's go. Kita ada kecemasan sikit. Kita kena pergi cari kedai tayar. Saya pun tak tahan lah. Apa? Saya pun tak tahan. Nak speed je goyang. Sedih, sedih. Cepat tayar murah. Kau buka sepanjang jalan ke? Oh. Wow. Bateri ada 3 tak apa. Oh, bersembur kau punya tu. Pakai ini ke? Loop. Banyak sangat loop. Apa? Banyak sangat loop. Kau pakai chain loop baru tu ke? Haah. Masa keluar habis? Aku. Banyak sangat tu ke saja. Aku tak letak pun syuk. Lupa saya. Lupa chain loop. Allah, ni pun terlupa kak. Alahai, terlupa pula. Sekejap. Dah pakai sarung pula. Tak pakai okey je. Thank you.
Boleh. Janji okey je. Saya dekat 16. 16 ke? Dia 15 dah kena. Eh, dah kena 15 dah. Tanya orang tu. Kita cuba yang terbaik. Kena Dan, apa yang kita kena ni? Tak boleh eh. Sekarang kita berada dekat Enjoy Maju Motor dan Tayar. Kena check balik tayar ni. Tayar saya ada problem. Dia wobble. Enjoy. Ha, ah, okey. Fitri. Nak balik ke KL ni. Eh, nak ke Penang? Nak kata. Ha, ah, ni owner Enjoy Motor, Enjoy Maju Accessory eh. Ha. Ah, siapa-siapa nak tukar tayar ke? Nak beli motor second hand pun ada? Second hand yang kecil-kecil je, ha. Ah. Sikit. Okay. Tayar-tayar accessory semua ada. Ha, ah, ni owner dia. Ada bang. Boleh. Bagus dia punya pekerja pun bagus. Tapi okay, saya rezeki saya hari ni. Ya. Yeah. Walaupun kena belakang datang ni, alhamdulillah. Percaya kat ni. Eh, dah minum dah semua? Dah. Ambil satu lagi buat bekal. Eh, nak buat mana? Okay, ni lah. Enjoy Maju Accessory. Dekat Meru. Boleh datang lah. Harap-harap okey lah tayar lepas ni.